Assalamualaikum sahabat semua. Apa khabar? Semoga kita sentiasa sehat, dirahmati Allah. Selamat mengundi semua rakyat Malaysia dan sentiasa sehat. Amin amin ya rabbal alamin. Hari ini saya nak membahaskan pasal tanaman ataupun penjagaan Claridia. Okey. Ada yang tanya saya bagaimana dia punya cara untuk penjagaan media dia. Okey, macam pokok Claridia ni, dia tak suka dengan panas. Okey, nampak. Dia tak suka dengan cuaca yang panas ataupun kadang-kadang tempat tu redup tapi dia punya udara tu bahang pun dia tak boleh. Dia kena tempat yang sentiasa sejuk. Lepas tu kita kena media yang poros. Dia sama juga macam media keladi juga. Okey, macam media keladi juga. Nampak? Dia kena media yang poros. Sebab kalau kita beli dekat kedai, media dia mesti banyak kokopit kan? Okey. Sebab kalau dekat kedai kita beli memang dia akan banyak kokopit. Sebab dia nak bagi pokok tu sentiasa lembap. Sebab pokok jenis macam ni dia suka media yang sentiasa lembap, tapi dia tak suka macam contoh terlampau becek ataupun terlampau basah. Dia sama macam keladi juga. Okey. Sebab media yang poros ni kita kerap siram. Tapi kalau contoh kita pakai media poros, kita takut dia cepat bergulung sebab jenis pokok macam ni dia suka bergulung. Okey, daun tu bergulung. Tepi-tepi tu senang terbakar. Tu bermaksud kurang air. Ataupun terlebih air pun tepi-tepi keliling pun dia akan bermasalah juga. Okey. Pada hujan dia tak kisah. Tapi kalau kerap kena hujan dia tak kisah. Dia memang suka kerap kita kena hujan tapi kena media yang poros. Kurangkan tanah. Okey. Kurangkan tanah, lebihkan media kering. Contoh media kering tu macam hormos yang saya jual ataupun daun-daun, sekam-sekam padi. Macam contoh yang hormos yang saya jual, ada 7 jenis bahan yang berkualiti. Ada campuran-campuran organik. Sebab kalau media ringan ni, media hormos yang macam saya jual, dia tahan lama. Kita tak perlu kerap. Macam contoh, kalau tanah yang kita selalu beli dekat kedai-kedai bunga ataupun ada jual dekat supermarket ataupun kedai RM2, dia tanah banyak kan. Kadang memang dia tulis kat situ media tanah organik. Tapi media tanah organik tu kebanyakan tak sesuai untuk pokok-pokok yang kita sekarang lah. Kita kena campur media poros. Media poros tu memang baik untuk tanaman. Kebanyakannya tanaman saya macam contoh Cladidia, Colocasia, semua saya pakai media yang sama. Ataupun jenis yang berbunga merah tu, ada macam contoh pilo-pilo. Lepas tu ada yang tanya saya pasal pokok, jenis-jenis pokok selain pokok yang kadang-kadang saya tak ada buat video pun boleh juga pakai media yang saya jual tu lah, media poros. Sebab media poros ni organik. Dia lagi lama tapi limit dia 8 bulan kita kena tukar. Ada juga yang tanya saya, Kak, kena ke sentiasa tukar media tanah? Betul, kena tukar media tanah. Ada setengah orang dia sayang nak buang media tanah tersebut, dia akan simpan. Bila simpan kadang dia kenakan cahaya matahari lah apa, tapi tetap juga tanah tu dah tak ada khasiat. Sebab khasiat kepada tanah yang kita dah lama pakai tu, dia dah tak memberikan apa-apa khasiat kepada akar. Macam hormos ni pun walaupun dia organik, dia tahan lama, 8 bulan baru kita boleh
setiap 8 bulan kita mesti kena tukar. Tapi kalau siapa pakai media hormon saya, setiap 8 bulan kena tukar. Lebih bagus dan lebih berkualiti dari contoh dari pokok dari media tanah yang kita beli yang dah siap bancur dekat kedai tu. Dia tak tahan lama, 3 bulan atau 4 bulan kita kena tukar. Memang kita kena tukar beberapa bulan untuk media tanah kita. Sebab media tanah kita tu bila dah tak ada khasiat dalam media tanah, pokok tak akan sihat. Pokok tak akan sihat. Kita kena pulihkan dari dalam akar. Selalu kalau saya buat video, mesti saya akan cakap, kita kena jaga dari dalam akar, baru pokok sihat. Macam mana pun kita bagi baja, tapi kalau media tanah tak sesuai, baja tu pun bagus tapi jadi tak bagus untuk tanaman kita. Sebab media tanah tu tak sesuai untuk media untuk pokok dan tanaman-tanaman kita. Sebab saya memang dari dulu memang saya suka dengan organik. Saya akan bancur sendiri apa dalam media tanah tu, saya tahulah apa dalam tu untuk media tanah. Macam ni, nampak comel je kecil. Dia memang yang macam ni, dia ada 2 jenis, satu daun besar, satu daun kecil. Kalau yang jenis macam ni memang dia daun besar. Nampak? Dia orang panggil saya tak siap. Dia Brazil ke zebra, macam tu lah, dia ada zebra sikit daun dia. Saya memang suka jenis pokok macam ni, ready dia. Tapi nak cari yang saya memang kalau jumpa kat luar, koleksi tu saya belum ada, saya mesti akan beli, saya mesti akan kumpul. Sebab saya ni jenis suka tanaman-tanaman yang pelik. Macam contoh, sebab tanaman ni memang mencabar sikit. Sebab saya suka memang tanaman yang mencabar. Sebab bila kita boleh jaga tanaman yang mencabar tu, memang saya rasa puas hati sangat. Sebab kita tak tahu jaga tanaman tu, tapi kita kena belajar. Saya pun masih belajar lagi. Apa masalah dalam tanaman saya pun saya akan belajar lagi, tengok lagi channel-channel orang lain. Tapi contoh, kalau saya dah pakai media tanah dan baja yang sesuai untuk tanaman saya, memang saya tak akan tukar yang lain. Sebab saya dah pakai media hormos dengan baja yang sesuai, tanaman saya semakin besar, semakin rimbun. Buat apa kita nak tukar lagi yang lain? Sebab dah bagus, jangan tukar. Kena konsisten pakai sesuatu produk. Tak kisahlah pakai produk apa, yang penting konsisten. Kalau tanaman sahabat semua dah sihat, dah okey, tak perlu tukar lagi bahan-bahan yang lain. Okey, sebab kita bahan yang lain tu kita tak tahu risiko pada tanaman. Tapi kalau macam contoh sahabat memang suka tukar-tukar, elakkanlah. Sebab kita kena pakai benda tu setahun. Macam contoh saya pakai baja dari Taman Zeti Rose ni pun setahun. Sebelum tu memang saya dah pernah bosan dengan pakai baja. Saya suka pakai organik hormon saya sahaja. 2 tahun saya tak pakai baja apa-apa. Macam contoh, hormon saya ni dia memang okey juga, tapi dia tak ada macam contoh baja tu untuk menambah khasiat lagi lah. Okey, kalau media tanah bagus, baja bagus, baguslah tanaman kita. Kalau tanaman-tanaman sahabat semua dah sihat, tak perlu tukar produk lain. Contoh, kita pakai dengan konsisten. Itu sahaja. Okey, kalau macam contoh jenis-jenis pokok macam ni, dia tak suka dengan panas. Dia tak suka dengan panas. Dia tak suka dengan tanah yang terlampau banyak tanah. Kurangkan tanah. Kalau boleh, sahabat semua tak nak beli hormos yang dari saya, tapi sahabat semua pakai media ringan, aduk sendiri.
Macam contoh pakai daun-daun kering, pakai sekam padi. Tapi dalam bahan hormo saya tu ada 7 bahan. Ada juga yang tanya bahan apa yang saya letak dalam hormo saya. Memang saya tak akan cakap apa bahan yang dalam hormo saya, sebab saya cipta sendiri, sebab saya pakai sendiri. Macam contoh, walaupun saya, sebab ada dalam 2 bahan tu memang susah nak dapat, kita kena contoh perap dia semualah, untuk bagi dia organik, betul-betul kering, baru kita boleh guna. Sebab kalau namanya organik ni, kita kena betul-betul benda tu, media tu kering. Macam tu. Okey. Pakai juga kokopit hormos ni, tapi kokopit tu tak perlu banyak. Kokopit dengan tanah tak perlu banyak kita pakai. Sebab untuk kokopit ni, untuk tanaman yang macam contoh sahabat-sahabat semua jarang siram terlampau banyak, macam contoh taman bunga, bolehlah pakai kokopit banyak sebab dia tak siram hari-hari. Saya selalu cakap, sebab kalau saya beli tanaman dari luar, saya akan rehatkan dia dulu 2 hari. Saya tak akan letak dekat-dekat dengan tanaman saya. Saya akan memang ada tempat khas dekat depan rumah saya tu, saya akan letak di situ. Okey. Selepas 2 hari saya beli dari kedai, ataupun 1 hari, ataupun saya beli hari ni, besoknya saya akan tukar media tanah. Selepas saya tukar media tanah, saya bagi baja, saya kasih spray untuk organik lah. Dari Taman Zephyrus juga saya pakai. Saya pakai baja set 5 serangkai, dan hormon saya mesti tukarkan. Sebab kita tak tahu apa yang melekat pada daun. Kadang-kadang ada setengah orang, dia beli pokok dari luar, terus dia campurkan dengan tanaman yang sedia ada. Itu bahaya sangat sahabat-sahabat, sebab kita tak tahu apa hama ke melekat, berpenyakit ke pokok tu. Memang kita nampak elok lah kan, tapi kita tak tahu apa dalam tanahnya, apa yang ada dekat daun. Apa yang ada dekat daun dia, kita kena check, kita kena tengok, kita kena bagi semburan. Kalau saya macam tu lah. Kalau saya nasihatkan sahabat semua, kalau nak beli tanaman dari luar, pastikan tukar tanah, baja dan spray untuk anti kuman ataupun anti hama. Lebih bagus. Sebab ramai yang tanya dengan saya, kenapa ya saya beli tanaman tu dekat luar, bawa balik tak sampai sebulan 2, masa saya beli tu segar rimbun. Ada yang tanya saya lah, segar rimbun, pokok lebat. Bila bawa balik ke rumah aja, tak tahan pun beberapa bulan, kadang-kadang tak tahan pun 2-3 minggu, pokok pun mati. Sebab saya selalu cakap dalam video saya, kalau kita beli tanaman dari luar, dia memang ada tanah banyak dan kokopit banyak. Sebab dia jarang siram. Sebab dia nak bagi tanah banyak dan kokopit banyak tu, dia bagi media tu lembab. Sebab banyak pokok dia nak siram, dia takkan hari-hari siram pokok. Dia mesti ada tempat-tempat tu berapa hari. Tapi kalau kita dah bawa balik rumah, hari-hari kita siram, dia banyak air lah, jadi becek. Tu yang pokok senang mati sebab akar busuk. Masa kita jaga mula-mula tu, 1-2 hari nanti dia akan daun layu, kuning, lagi lah jenis macam Cladidia ni, lagilah dia cerewet. Saya kalau pokok lagi susah jaga, lagi cerewet, saya lagi suka. Tapi saya suka jenis yang berdaun. Saya tak suka jenis yang berbunga, ada bunga. Saya tak berapa minat. Walaupun channel saya Aisyah Bunga, tapi tak suka dengan tanaman yang berbunga. Sebab ada sebab dia. Sebab tanaman berbunga ni, kita kena ada ikut minggu-minggu dia. Okey, macam contoh pokok ros. Pokok ros pun saya tak berminat. Dulu saya ada tanam, tapi saya jual dekat orang. Memang dia leceh sikit. Dia kena ada baja bunga, dia kena ada baja
untuk daun. Lepas tu minggu ke minggu dia ada step by step musim dia. Kita kena tahu musim dia. Macam contoh, musim pertama kita kena tabur baja ini. Musim kedua kita kena rehat dan rawat. Musim ketiga kita kena cutting bunga-bunga dia untuk berapa minggu. Kita tak boleh biar lama-lama bunga dia. Kita kena bunga dia dan pucuk dia untuk keluar dan sentiasa berbunga. Kadang ada setengah orang sayangnya kita nak buang. Itu pun saya belajar dari Taman Zetiros sebab dia ada musim step by step, minggu by minggu untuk pembajaan dia. Macam contoh keladi ataupun pokok berdaun ni tak kisah. Macam contoh saya pakai set 5 serangkai, kita boleh je pakai untuk tiap-tiap minggu tu set 5 serangkai, sekali kita bancuh 5 botol tu. Tapi kalau untuk bunga ada RR berapalah, ada berapalah, kita kena ikut minggu by minggu. Rehat rawat, cutting, potong bunga, macam tu yang saya tak berapa minat dengan tanaman. Macam contoh ada suka dengan pokok kemboja ke apa kan, dia ada musim by musim. Sebab kalau kita tak ikut rehat rawat dia tu, lama-lama daun yang lebat, dia punya bunga tak ada. Okey, walaupun saya tak suka dan tak minat dengan pokok yang berbunga, tapi saya Alhamdulillah saya belajar juga. Sebab kadang-kadang ada sahabat yang dari luar tanya, saya bolehlah jawab apa yang saya faham, yang saya belajar dari Taman Zetiros. Sebab walaupun saya dah Alhamdulillah berjaya sekarang, pokok-pokok saya pun semakin rimbun, semakin membesar, tapi saya masih belajar. Apa komen-komen dari sahabat-sahabat semua saya ubah. Tapi macam contoh ada setengah orang tanya saya video saya tak menarik macam video dari Indonesia, sebab saya pakai kamera dari telefon saya sahaja. Sebab belum ada bajet. Saya buat YouTube pun tak ada pun pembayaran yang macam contoh besar-besar macam orang lain. Okey, saya ikut apa yang saya mampu, apa yang saya boleh edit sendiri. Sebab semua saya bermula dari telefon. Edit video, buat video semua dari telefon. Sebab saya tak pakai kamera tu. Sebab nak beli kamera ataupun nak beli contoh penguat suara tu kan, speaker tu kadang itu je pun dah berbelanja dalam 1,000 lebih. Yang saya pakai macam ni je, mikrofon macam ni sahaja yang biasa jual, nampak. Tapi dia pakai wire. Kalau contoh saya ada buat video yang jauh sikit untuk bercakap dengan sahabat semua, saya akan pakai yang ni. Okey, sebab kalau saya nak pakai yang biasa orang letak tu, tak pakai wire tu, memang saya dah pernah tengok dalam 1,000 lebih. Itu kalau ada offer. Kalau tak ada offer dia agak mahal sikit. Sebab saya buat video, edit video, saya nak sharekan dengan sahabat semua apa yang saya tahu, apa yang saya boleh kongsi ilmu dengan sahabat semua. Saya ikhlas untuk buat video. Okey, terima kasih banyak siapa-siapa yang banyak support saya, yang suka dengan channel saya. Terima kasih banyak sudi support saya, suka komen. Kalau ada yang tersilap salah, saya minta maaf. Okey, itu je untuk perkongsian untuk kali ni pasal pokok Ladidia. Okey, untuk pembajaan pun tak perlu kita seminggu sekali. Kalau boleh 3 minggu atau 4 minggu sekali. Sebab jenis pokok macam ni, dia kena cari baja yang betul-betul organik. Sebab jenis pokok macam ni dia tak suka baja yang panas. Kalau panas, bila sahabat semua letak, besok lusa dia akan terbakar. Tapi Alhamdulillah sejak saya pakai baja dari Taman Zetiros, tak pernah ada masalah terbakar. Bergulung memang tak ada masalah. Tapi kalau sahabat semua ada masalah tentang pokok ni, dia sering bergulung, bermaksud dia kurang air. Sahabat rendam di bawahnya, dia ada
lapik air. Okay, di bawahnya ada lapik air. Letak di tempat yang redup. InsyaAllah siram dengan air yang banyak. Besok dia akan terbuka balik. Sebab tanaman saya pun pernah terjadi macam tu. Kalau saya terlupa siram. Sebab saya ingat hujan, kena hujan tapi tak kena hujan. Siram saja air yang banyak. Bawahnya letak takungan air. Besok lusa insya-Allah ataupun selepas sahabat semua siram, besok dia dah akan balik. Pokok sahabat semua akan okey balik dan elok balik lah. Kalau media tanah bagus, baja bagus, pokok akan sentiasa sihat. Contoh macam tanaman saya. Okey, bye. Assalamualaikum. Jumpa lagi. Okey, jangan lupa like, komen dan subscribe Aisyah Bunga. Bye. Amin amin ya rabbal alamin. Sentiasa sihat sahabat semua. Terima kasih yang selalu support saya. Bye.